keadaan banjir di Perak ketika ini menyaksikan hanya satu sahaja daerah masih terjejas dengan bencana itu. Ia melibatkan daerah Larut Matang dan Selama dengan jumlah penduduk terjejas seramai 61 orang daripada 11 keluarga. Kesemua mereka kini ditempatkan di pusat pemindahan sementara di Sekolah Agama Rakyat Matang, Teluk Kertang. Pengarah Jabatan Pertahanan Awam JPAM Negeri, Colonel PA Muhammad Nur Hassan Asyari Sulaiman memaklumkan keadaan banjir di Perak kini semakin pulih apabila beberapa PPS yang dibuka telah ditutup. Beberapa daerah telah terlibat dengan kawasan yang dinaiki air bagi kawasan-kawasan yang rendah lah. Antaranya Krian, Kuala Kangsa, Manjung dan juga Larut Matang dan Selama ini. Dan dalam tempoh itu semalam kita dapati berlaku perpindahan dan berbukanya pusat pemindahan sementara lebih kurang 9 buah. 9 pusat pemindahan dan hari ini hanya cuma tinggal satu lah. InsyaAllah dah kita lihat pada cuaca yang kian baik. Beliau membuat tinjauan di kawasan banjir di daerah Larut Matang dan Selama. Jelasnya pihaknya sentiasa bersiap siaga dalam menghadapi sebarang kemungkinan memandangkan keadaan cuaca kini tidak menentu.